7 kontraktor termasuk 2 wanita berusia antara 30 hingga 50 tahun ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM Cawangan Kluang Johor petang semalam kerana disyaki mengemukakan tuntutan palsu. Pengarah SPRM Johor Dato' Azmi Alias memaklumkan Mahkamah Magistrik Johor Baru membenarkan tahanan reman 7 hari terhadap 3 suspek dan 5 hari terhadap 2 lagi suspek bermula hari ini. Manakala 2 lagi suspek tidak direman dan dilepaskan dengan jaminan SPRM sebanyak RM5,000 dengan seorang penjamin. Hasil siasatan mendapati kesemua kontraktor itu mengemukakan butiran palsu berkaitan kerja-kerja pembekalan di Jabatan Perpaduan Negeri Johor bagi tahun 2017 berjumlah RM48,600. Kes disiasat mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Sabit kesalahan boleh didenda 5 kali nilai suapan atau RM10,000 dan penjara tidak melebihi 20 tahun.